Kalau gitu timbul soalnya kita buat padi 2 kali setahun. Ni walik tepat lah ni deh. Kebanyakan tepat lah ni. Tempat kita pun sampai 2 kali dah setahun. Kalau dulu tu sekali je. Ikut tempat demo dah buat 2 kali deh. Tempat kita ni baru je. Buat 2 kali setahun. Di situ timbul soal, adakah zakat tu serupa? Maksud serupa lah mana cara keluar tu lah. Sebab zakat itu nama bagi suatu sedikit yang dikeluarkan dengan kadar tertentu. Tu dia. Dalam 500 gatal hak kena cabutnya 50 gatal. Tu hak kita maklum lah tu lah tu. Tu hak kita maklumnya. Tiba-tiba buat padi 2 kali setahun ni. Ni padi bukan musim hak buat ni. Hak buat baru ni. Lah ni tengah dak ketal lah ni atau apa duk ceruk lah ni deh. Setengah pada setengah baru sudah je. Tu dia. Jadi di situ soalnya zakat tu kena serupa ke? Jawab dianya oleh kerana buat padi hak di tengah musim ni lain pada padi musim ke tua panggil. Jadi dia kena pakai tenaga orang tu kuat sikit pada hak musim. Hak musim tak ada kena duk berdiri, tak ada kena duk apa, ada kena duk usaha air gitu gini dak. Sekadar kata tunggu air hujan ke zaman dulu gak. Hujan mari boleh bergala dah weh. Tak itu ke bergala gak. Penama ni menabur dan sebagainya sampai sudi cedung. Sudah tegak ia bermolek dengan hujan dak mari dengan padi pun pakai air bah lah. Sudah suruh bah bermolek masak. Jadi tak ada pernah lah. Salah tak kita naik kelit hati ambil buah. Gitu ya. Lalu tu syarak ambil mahal sikit. Syarak ambil mahal sikit. Ambil banyak mana weh? Dia panggil 10%. Syarak ambil 10% hak tu. 10% tu 100 cabut 10 tu dah. Dia panggil 10%. Dalam kitab dia panggil 1 usyur. 1 usyur. Kali 3% dia panggil 10%. Dalam 100 kata cabut 10 kata. Tu. Kamu dia hak mari buat tengah ni dikena penat sikit, kena dak akuk air, kena dak itu air kata. Kadang-kadang lah ni kalau tak kena akuk pun zaman dulu ya akuk air. Kena dak pederah air. Kalau tak kena pun kadang kena bayar air tu. Jadi dengan sebab itu syarak ambil murah sikit. Tu dia. Karena bukan musim hujan. Jadi kena kita ada usaha sikit. Kalau sebab itulah dia panggil ambil banyak mana tu? Dia panggil ambil setengah usyur. Maknanya 5% lah. 5%. 5% mana kata dalam 100 kat cabut 5 kata lah. Tu 5%. Lepas dia ada hak so lagi, rendah lagi. Tapi kita sini tak siapa tahu tu dah berkali. Hak rendah lagi dia panggil 2% setengah. Hak tu kena akuk, kena muak, kena apa sepokok tanah arah tanah musim kemarau kan. Kalau orang musim kemarau kena gida akuk jauh, kena pakai, kena upah, kena banyak cara. Tapi hak tu tak ada pak kita ni deh. Pak kita ni ada tangga tu ya tu. Tu dia. Itulah jadi orang kata zakat tak serupa tu buat tu tu. Tu dia. Itu makna kata jikalah makna katanya zakat tu padi hak kita buat musim pun sampai nisab. Hak nu keluar cara dia. Hak kita buat baru ni pun sampai nisab. Maka keluar cara dia. Kalau sekira katanya hak buat ni tak sampai nisab. Tapi tak sampai nisab pun kira masa ketal hak ni tu dengan masa ketal hak yang pertama kira-kira tak lebih pada 12 bulan. Dia panggil dalam masa setahun tu dia panggil. Maka dikira hipung. Dikira hipung dua ni. Makna kata wajib zakat jugalah sampai hipungnya hak nu. Hak nu siapa zakat, hak ni tak siapa tapi capur dua tu jadi siapa juga. Atau apa hak nu bolehlah dalam 300-400 kata. Tak siapa kita boleh kata. Hak ni bolehlah 300 kata. Capur dua jadi 700. Wajib zakat. Tu dia deh. Lah tu di antaranya. Habis tu ibadat harta ke panggil. Ibadat sampai dengan harta.